Wah, ini kan ada. Masih ya. Eh, apa gue bawa ke sini? 7 hari ya? Okey. Selamat datang ke My Mudah Stories bersama saya Ultimate, dibawakan oleh mudah.my. Ha, ini episod baru. Di episod lepas kita berbual dengan Datuk Hans Isaac dan dia menceritakan kalau nak menjayakan watak tu kita kena mendalami watak tu, kita kena menjiwai watak tu. Daripada hari tu sampai hari ni saya tak balik. Saya tinggal dekat kedai dekat set ni sebab saya nak mendalami dan menjiwai set ni untuk menjadi seorang host yang lebih cemerlang. Jadi, saya persembahkan kepada anda semua pekerja terbaru dekat kedai ni atau watak baru saya, Aiman. Okey, jadi eh. Tetamu pertama kita seorang daripada kumpulan Zero. Dia juga berlakon dalam filem Lu Mafia, Gua Gangster. Dan bersama abang-abangnya dalam kumpulan Zero, dia berjaya memenangi Maharaja Lawak Mega 2014. Kita persilakan Atu Zero. Alright. Hi, hello everybody. Yes. Yes, okay. Brother. Okey, kita nak mulakan interview ni, bro. Macam mana Atu dapat inspirasi untuk lawak-lawak atau kumpulan Zero ni? Inspirasi yang macam mana? Inspirasi nak menghiburkan orang. Menghiburkan orang. Amin, bila masuk Maharaja Lawak Mega ni kena buat sketsa. Betul. Mana dapat inspirasi tu semua? Sebenarnya inspirasi tu kalau bila kita buat orang tu terketawa, orang tersenyum, itu menjadi satu kepuasan. Okey. Itu jadi semangat, itu jadi macam kita jadi suka benda itu macam setengah orang fikir lawak ni macam memang betul lah kita cari duit, cari makan. Tapi bagi saya kalau saya buat lawak, bila orang tu ketawa, kita gembira, orang gembira, semua gembira. Why not? Okay. Yeah, it's very impressive, you know. Very impressive. Yes. Atu pernah beli barang yang pre-love atau barang yang pernah dimiliki orang? Oh, memang banyak. Cuba cerita sikit. Tapi bukan bermaksud saya ni yang ambil sisa-sisa. Bukan. Betul. Okay. Atu beli apa? Contoh saya ada beli baju. Okey. Baju yang keluaran tahun 1950 begitu. Okey. Baju memang old school. Old school lah. Saya dapat daripada seorang daripada mana eh? Daripada orang jauh lah. Okey. Saya dapat kontak dia pun dia dekat Instagram saya, dia kata, "Bro, mau beli baju. Baju ni memang terbaik." Saya dapat baju tu, sampai sekarang saya tak pakai baju, saya sudah frame. Okey. Saya tengok macam buat lawak ni dengan rap ni ada banyak persamaan. Dia kena tengok, lepas tu dia kena komen. Yes. Awak komen cara kelakar, kalau rap dia komen cara muzik. Kan, tapi berlakon ni lain. Berlakon ada skrip. Betul. You know, dia lebih sempit sikit. Tapi kita kena main dalam tu lah. Betul. Kan? Kita orang pandang pun orang takut. Kita senyum pun orang takut. Betul. Okey, jadi Maharaja Lawak Mega lepas tu tu menolong pengalaman tu menolong memudahkan jadi pelakon. Betul. Kan, apa lagi yang mempermudahkan kerjaya Atu ni setakat ni? Kalau memudahkan, contoh kalau ada roadblock. Okey. Kereta tinted gelap, tunjuk muka. Okay. Atu mesti banyak duit saman. Dia bukan memudahkan, menyusahkan. Kalau macam kita berurusan dekat mana-mana tempat, senanglah. Cuma dia, Atu, jom masuk ofis. Settle. Tapi kesianlah yang menunggu ni. Tapi bukan awak minta. Bukan saya minta. Okey. Pernah tak macam pergi makan kan? Memang nak nasi ayam, suka dia bagi nasi lebih, ayam lebih. Bagi free lagi tau. Dia kadang-kadang kita kena jadi pelawak. Ijak. Tapi saya pun kata, kita kena jadi pelawak. Dia kadang-kadang
Kalau ah di restoran kadang-kadang dapat makan free, dekat warung-warung dapat makan free. Tapi dia suruh kita buat lawak lah. Kena buat lawak lah. Buat lawak, belanja lah sikit, pacik-pacik macam-macam. Pernah sekali masa saya yang baru kahwin, hari itu kahwin. Jumpa Tok Imam. Jangan Tok Imam jangan susah-susah sikit lah, bagi senang-senang sikit. Sebab saya pelawak. Sekejap satu kali akad settle. Settle. Abang akan rasa nanti, abang akan rasa nanti. Saya akan rasa. Satu. Kita sampai ke segmen soalan pantas. Ya. Bersedia tak? Buka sekejap. Mas Ali, are you ready? Yeah, I'm ready. I'm ready. Okey, jadi kalau Atu tidak meneruskan kerjaya sebagai pelawak, Atu nak kerja sebagai nelayan. Okay. Apakah Atu akan buat selepas bersara dari melawak? Buat baby. Oh, buat baby. Okey. Satu fakta yang tak diketahui oleh orang ramai tentang Atu. Saya pandai masak. Serius? Okey. Jangan tanya saya balik. Saya tanya abang awak. Kita cek nanti. Filem komedi kegemaran awak? The Jungle Book. Pelawak kegemaran Atu? Alamak. Jim Carrey. Jim Carrey. Yes. Power. Yes. Apakah jenaka kegemaran atau lawak kegemaran Atu? Plastik. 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 Okey. Kalau kena pilih, tinggal di bandar atau di kampung? Kampung. Okey. Ini 2017. Apa resolusi tahun baru Atu? Okey, azam saya ingin lagi more ke depan. Kalau boleh saya mencuba sebanyak bidang yang boleh. Contohnya rap. Saya memang minat rap. Baik, boleh. Boleh kita, saya rap. Nanti kita deal lepas ni. Boleh saya rap. Kita dekat kita deal. Kan? Boleh apa, saya rap. Boleh, boleh. Apa yang tak pernah gagal membuat Atu ketawa? Jambu. Jambu eh? Jambu. Gila. Okey, gambar terakhir dalam phone Atu. Kalau Atu nak tidur. Gambar saya punya baby. Sikit-sikit ya. Nampak? Sudah masa dia. Sudah lama-lama. Mana? Betul. Ini. Gambar saya punya baby. Cute. Macam bapaknya kan? Macam bapak dia. Lagi cute dia bapak dia. Sorry, Papa. Okey, kita kembali ke My Mudah Stories bersama saya, Ultimate, dibawakan oleh Mudah.my. Dan tiba masanya untuk kita tengok, kita dapat tahu. Kita disurprisekan oleh Atu dengan barang-barang yang dia nak jual di store saya. So, Atu, apa awak bawa hari ini? Okey. Boleh saya ambil? Saya ambil. Kita dah ready. Oi, besarnya tangan. Kita tengok. Oh, garisan. Tengok garisan ni. Memang dia okey berbaloi. Okey. Ini dia. Saya tunjuk ya. Silau lah. Sebab barang-barang. Barang-barang. Ini dia. Bag duit daripada Prada. Prada, eh? From Italy. You wow. Know? Yeah. Casablanca. Yeah. Original, eh? Original. Bawa kedai. Bawa kedai. Bawa duit. Bawa sikit, test bawa. Cuba cek. Betul. Betul. Confirm, okey. Okay. Ada barang lain? Ada barang lain. Ada lagi. Tablet. Bukan. Kau boleh jual tu skrip dalam. Macam mana aku nak buat show? Yes. Ini lagi. Ya, apa? Ini pun Prada juga. Ini bukan Prada. Oh, bukan Prada. Sebenarnya okey, saya mau bagi tahu dengan orang. Okey. Yang ini adalah tongkat buatan saya sendiri. Alright. Sebab saya punya bapa mentua ada kilang kayu. Okey. Hari itu saya balik kampung, saya boring-boring, saya buatlah. Memang 100% saya punya hasil tangan, tengok. Alright. Dia punya lurus, dia punya ukuran, dia punya ukiran memang kayu. Kayu apa ni? Ini kena tahu. Ini adalah kayu cengal. Ada kegunaan tu tongkat tu. Ini kegunaannya untuk khasiat. Macam bapak mentua saya cakap, kalau kita pakai, kalau yang umur 40 ke atas, dia tahulah untuk apa. Ini untuk style. Saya boleh bangun? Boleh, silakan. Nampak style lah. Kalau saya berjalan, nampak style lah. Jadi khasiatnya untuk aura. Aura. Jadi kalau kita sakit tekak, ambil gelas, celup, minum air. Saya tak pernah buat pun.
Di sini orang pegang dah banyak, kan orang dah pegang banyak. Dah berpeluh kan. Guna air peluh tu. Mana lah ultimate. Nampak tak? Saya pun tahu. Kan? Okey, ni dua barang yang Atu nak jual kan. Ini tadi cakap nak tunjuk, nak jual. Nak jual. Lepas tu kita duit jual. Duit tu Atu kena tentukan lah, nak buat apa. Okey, kalau saya mau bagi, saya akan bagi ke kebajikan anak-anak yatim. Okey. Anak-anak yatim, rumah-rumah orang-orang tua. Kita akan pastikan hasil jualan ni kita akan salurkan kepada satu rumah anak yatim yang memerlukan. Ya. Alright. Awak tadi tanya saya ada buat barang ke tak? Saya ada. Okey, saya tanya. Dah sampai dah. Sebelah sini pula. Macam cacing lah. Macam cacing. Okey, ni tender hati sikit untuk Atu. Terima kasih lah. Kita mudah dah main. Test power. Nampak aura ni. Nampak aura. Abang kena pakai lah. Abang kena pakai satu. Kena kan? Saya jual. Saya jual. Yang ni? Yang ni kena letak kat mudah. Saya kena beli kat mudah ni. Saya banyak stok ni. Nanti lah kita deal. Okey. Okey, Atu. Terima kasih. Terima kasih, Bang. Terima kasih, ya, bro. Terima kasih, bro. Aura ni. Jadi, jangan lupa untuk bersama dengan kami lagi. Jangan... Apa dia? My Mudah Stories bersama saya, Ultimate, dan juga Atu. Ya. Yeah. Dibawakan oleh mudah.my. Nampak tak Atu punya kelakar macam mana? Patutlah dia menang Maharaja Lawak Mega 2014 dengan abang-abang dia sebagai kumpulan Zero. Tetamu seterusnya juga pemenang rancangan reality. Tetapi, bukan pelawak, dia seorang penyanyi dan dia orang seberang. Bukan Indonesia, tetapi Singapura. Nak tahu siapa? Jom kita layan tetamu kedua. Okey, tetamu seterusnya seorang pelakon, seorang penyanyi dan seorang model. Sebagai seorang penyanyi, mungkin mengenalinya daripada lagu-lagu seperti Sayang-Sayang, Jangan Ganggu Pacarku, Cinta, Kalau Cinta dan Selayaknya Aku. Sebagai pelakon daripada rancangan TV seperti Almari Ajaib, Cinta Vlog, Antara Kita dan juga Gerhana. Dia menjadi orang termuda untuk memenangi rancangan reality Anugerah, kalau tak tahu pergi Google, pada tahun 2007. Dia juga pernah mengeluarkan atau telah mengeluarkan 4 album. Banyak tu. Okey. Mempersilakan The Ever Talented, Alif Aziz. Thank you, man. Apa khabar? Ada baik. 4 album tu. Dia boleh kira otai, bro. Alhamdulillah kan. Kita nak ucapkan tahniah 4 album. Bukan calang-calang lah, terkira. Menang Anugerah ni kan, rancangan Anugerah ni. 16 tahun. Ramai orang yang menang rancangan reality ni, biasanya dia orang dah habis sekolah. So Alif pada masa tu masih belajar di sekolah menengah. Kan? Macam mana pengalaman tu? It's a very big experience sebab being the youngest punya contestant untuk apa reality TV Anugerah ni, it has its own challenges lah. Yep. Sekolah, pelajaran, exam masa tu lagi. Tapi alhamdulillah dua-dua dapat. During that time, dua-dua dapatlah. Anugerah ni dapat dan I did well for my exams as well, so it's all good. Alright, cerita pasal beli barang online kan. Okay. Pernah tak beli barang yang orang kata pre-loved atau pre-owned? Pre-loved, ada beberapa kali juga Alif try beli, you know, some gadgets, speakers, you know what I mean? Baju, jackets. I like jackets. I like leather jackets. So sometimes pre-love leather jackets lebih orang pakai, lebih menjadi. Oh ya, betul. Yeah, betul. So alhamdulillah okey lah. Yeah. Apa yang memudahkan keputusan Alif untuk pindah ke Malaysia? Sebenarnya transition daripada seorang penyanyi dari Singapura ke Malaysia ni, it came with a package. So Alif menang Anugerah 2007, I was the first juara yang dapat kontrak bersama Sony BMG back then. Okay. At first, kita rasa macam, alamak, can I even make it? I was a singer from Singapore. Boleh make it ke tak ke Malaysia ni? Banyaknya orang sana, dia nak dengar ke tak lagu saya, macam mana, apa semua. But, itulah Tuhan punya rezeki. Tuhan membuka jalan, kasih rezeki dan orang start untuk meminati. And then, bila Alif dah mula duduk kat KL ni, dan kita slowly nampak dan the realization is there. In which bukan kita kata dekat Singapore tu tak boleh hidup. Tak. No.
whatever it is, I'm still Singaporean. Yep. So cuma bila orang tanya Alif kenapa Malaysia dan Singapore, I think the natural answer would be the market is bigger here. Hmm. And there's a lot more opportunities here. Yep. Yeah. Kita kembali di My Mudah Stories bersama saya Ultimate, dibawakan oleh mudah.my. Masih lagi bersama Alif Aziz. Yeah. Alif, kita boleh chill sekarang. Alright. Masa untuk soalan-soalan heavy itu semua dah habis. Alright. Kita main game. Okay. Okay, game ini dinamakan Guess the Price ataupun teka harga. It's interesting, bro. It's interesting. Okay, right? Okay, jom kita tengok barang dia. Alright. Oh. Man, what is that, man? This is the original PlayStation, PlayStation 1. OGs, the OGs of the OG PS. OG ni, otai ni. Dua shop. Lagi ni, eh? Ada lagi dia jual ni. There you go. There it goes, PS1. Huh? Man, okay. It feels like gold. Huh? Macam it feels like gold. Ooh. Okay, kita letak kat sini. Alright. Okay, kita buat dia 30 saat untuk teka harga bermula daripada sekarang. 1998. Okay, 1998. So that means when I was 7 years old, bro, keluar. 7. You dulu ada kan? Yeah. Saya pun ada dulu ni. This is... They have a lot of versions, bro. This is the first. Mm. The OGs. Mm. Dia tak tahu nak buat PlayStation 2 lagi. Sebab tu dia panggil PS1 aja ni. And after that, there's a new one PS1 juga yang kecil sikit. Yang kecil sikit. Alright, man. What is the price now, eh? Now, this is all right. Okay. Okay, masa dah habis, bro. So I think the reigning champion goes first. Okay. The reigning champion goes first. Teka. Okay. RM500. Okay. Saya akan teka. RM599. RM599 eh. Agak dekat tu, dekat tu. Okay. Mr. Han. Sebab saya teka dulu. Okay, Alif buka. Hey man. Someone's Instagram is gonna get hacked. PlayStation 1, $900. Oh, yeah! 900? Ada orang nak... Wow. 900, bro. PlayStation 1. Is... Okay. Apa-apa pun tanya Alif. Thank you. Feels good to win. So, sekarang, what do you want to post on my Instagram account? Let's take a picture first, bro. Okay, jom. I think the caption should be a surprise. Should be a surprise. Yeah. Right? You surprise. You bagi caption. Caption will be a surprise, man. Right. Nampak tak PS tu. Okay, kita sampai ke masa di mana Alif Aziz akan tunjuk apa dia nak jual di kedai saya atau di page saya, mudah.my/ultimate store. Alif, what do you have for us, Alif? Right, the first item yang Alif nak jual adalah Converse. Yes. Classic All Stars. Classic. You can never go wrong. You can never go wrong. Okay, ada apa benda lain tak? Alright. Second one is since vinyl is in right now, Alif bawa Method Man, Red Man, Blackout. Blackout album. Kita tak serius. It's in the 90s, bro. It's 1999 eh? Yes. Dua-dua pun benda klasik. Dua-dua benda klasik. Okay, kita ada guest sebelum ni. Dia pun nak balik kat rumah anak yatim. Dia cakap, okay, saya nak rumah yang... Alright. Kan, kita bagi kat rumah yang sama boleh tak? Tambah sikit. Tambah sikit, eh? Yeah. Alright. Okay, Alif, kita ada cenderahati for you, Alif. Yeah, Mr. Han, thank you. Alright. Ini untuk Alif. Terima kasih banyak. Thank you so much, man. Kita tahu Alif busy. So, I wish you all the best, thank bro. Thank you so much, bro. Thank you so much. Thank you very much, brother. Good luck to you too, man. Terima kasih, eh? Okay. Okay, dalam segmen ni, saya akan tunjuk korang cara step-by-step guide macam mana kalau nak jual barang online. Alright? Kita buka, kita mulakan dengan membuka app mudah.my. Alright, kalau kita tekan sell ni, kita akan mula proses untuk buat iklan untuk menjual. Okay? Dan dalam sini dah ada gambar-gambar yang saya ambil tadi, permainan elektronik atau electronic game yang saya nak jual. Alright? Jadi gambar ni dah ready, dah sedia. Kita mulakan dengan memberi details atau perinci tentang game yang kita nak jual ni. Alright? Bermula dengan kategori. Kategori games dan consoles for sale. Apa jenis game konsol? Bukan PS, bukan Nintendo, bukan apa-apa. Other gaming consoles. Bukan Xbox, bukan portable gaming, nothing. Ya. Other gaming consoles. Alright? Teruskan dengan maklumat tentang barang yang nak dijual ni. Alright, mula dengan condition. Condition ni sama ada baru, brand new
ataupun second hand, pre-loved, used, pre-owned dan sebagainya. Jadi saya akan letak vintage electronic soccer game. Right? Lepas itu bahagian description, okey? Maklumat yang lebih terperinci tentang apa yang kita nak jual. Alright? Kita letak di sini 1980s electronic soccer game. Seterusnya harga. Okey, sebab dia agak vintage, saya akan letak RM250. Lepas tu lokasi saya, lokasi kita ni, okey. Kuala Lumpur City Center. Okey, yang terakhir sekali, information terakhir sekali ialah nama dan juga maklumat kalau nak berhubung, okey. Jadi nama saya Ultimate Store. Saya menjual sebagai private seller. Saya letak email saya, nombor phone, settle. So, siapa nak jual barang, boleh cuba. Kalau ada app mudah.my lagi senang. Good luck guys. Tuan-tuan, abang-abang, kakak-kakak, abang-abang, mak-mak, adik-adik semua, kita dah sampai ke penghujung rancangan. Kalaulah dunia ini saya yang punya, memang show ni sampai besok pagi. Tetapi bukan saya menentukan, pihak rangkaian televisyen menentukan. Jadi dia cakap 30 minit, 30 minit lah. Kan tahu korang semua memang agak kecewa sikit. Tapi jangan takut, walaupun show ni 30 minit, saya ada beberapa saat show minggu depan. Kita layan. Ada orang kata, Arja, you ni nak jadi apa sebenarnya? Because you buat semuanya. Okey, bagi Arja, itu betul-betul persoalan yang betul sebenarnya. Okey, you can ask me, but next one. I'm not the head, I'm really the show. I'm right? A bargain hunter. You're a bargain hunter because you're Malaysian. Yes, this is the truth. Oh. Nothing gets easier. Jangan dulu. Rasa macam Grammy lah. Yes. Oscar lah. Sheena, do you have stuff to sell? It's leopard print. Wow, okay. Do you want to try it? Ah, nampak tak? Harap-harap sedutan tu bolehlah mengubat kecewaan korang. Okey, kalau nak tengok lagi, kita jumpa minggu depan di saluran yang sama, hari yang sama dan masa yang sama. Okey, buat masa ni, selamat malam dan selamat.